Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal ikhwat wal akhwatul a'izza rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Hayya naftatih liqa'ana bi qira'atil hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna 'ilman nafi'an warzuqna fahman kamilan wasi'an, amin ya rabbal alamin. Tayyib, fi hadhihi al-fursati at-tayyibah uridu an ubayyin 'anil khabar. Baik, pada pertemuan yang berbahagia ini saya ingin menjelaskan tentang khabar. Al-khabar huwal ismul marfu'ul musnadu ilaihil mubtada. Khabar adalah satu isim yang marfu' yang disandarkan kepada mubtada. Atau ta'rif khabar yang lain, al-khabar huwal juz'ul ladzi tatimmu bihil fa'idatu ma'a mubtada'in. Khabar adalah bagian yang menyempurnakan pengertian kalimat bersama mubtada. Dengan kata lain, khabar adalah bagian yang menyempurnakan arti daripada mubtada. Contohnya, Zaidun qa'imun. Bermula Zaid itu yang berdiri. Zaidun berposisi sebagai mubtada, sedangkan qa'imun merupakan khabar daripada Zaidun. Kehadiran qa'imun di sini menjelaskan kondisi Zaid, bahwa Zaid itu sedang berdiri. Al-khabaru qismani, mufradun wa ghairu mufradin. Khabar itu ada dua bagian, yaitu khabar mufrad dan khabar ghairu mufrad. Yang dimaksud dengan khabar mufrad adalah khabar yang tidak terdiri dari jumlah dan tidak pula terdiri dari syibhul jumlah. Contohnya, al-kitabu muhimmun. Kitab itu penting. Atau al-ilmu nafi'un. Ilmu itu bermanfaat. Kata al-kitabu dan al-ilmu adalah sebagai mubtada, karena ia merupakan isim yang dirafa'kan yang terletak pada permulaan jumlah. Mubtada dirafa'kan dengan ibtida karena jadi permulaan. Sedangkan kata muhimun dan kata nafi'un adalah sebagai khabar, karena ia merupakan isim yang dirafa'kan yang memberitakan keadaan mubtada atau terletaknya setelah mubtada. Kemudian pembagian khabar yang kedua, yaitu khabar ghairu mufrad. Khabar ghairu mufrad adalah khabar yang terdiri dari jumlah atau syibhul jumlah. Yang pertama kita bahas tentang khabar jumlah. Khabar jumlah itu ada kalanya terdiri dari jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah. Jumlah ismiyah contohnya Zaidun jariyatuhu zahibatun. Kata Zaidun dalam contoh ini yaitu sebagai mubtada. Khabarnya berupa kalimat jariyatuhu zahibatun. Kata jariyatuhu menjadi mubtada yang kedua, sedangkan khabarnya yaitu zahibatun. Jumlah mubtada yang kedua beserta khabar menjadi khabar daripada Zaidun. Bahasa singkatnya, susunan kalimat mubtada dan khabar ini menjadi khabar mubtada daripada Zaidun. Kurang lebih i'rabnya begini: Zaidun jariyatuhu zahibatun. Zaidun mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammah zahirah fi akhirih. Jariyatu mubtada'u tsanin
مرفوع بضمة ظاهرة وهو مضاف. وهو ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. ذاهبة خبر لمبتدأ ثان مرفوع بالضمة الظاهرة على الآخر. والجملة الاسمية جاريته ذاهبة خبر المبتدأ الأول في محل رفع. Kemudian ada kalanya khabar jumlah itu terdiri dari jumlah fi'liyah. Sebagaimana yang kita ketahui bersama, jika jumlah ismiyah merupakan suatu jumlah yang terdiri dari isim beserta khabar, maka jumlah fi'liyah merupakan suatu jumlah yang terdiri dari fi'il beserta fa'il. Contoh jumlah fi'liyah, Zaidun qama abuhu. Bermula Zaid, telah berdirilah ayahnya Zaid. Kata Zaidun dalam contoh ini berkedudukan menjadi mubtada. Khabarnya berupa kalimat yang terdiri dari fi'il dan fa'il, yaitu qama abuhu. Jumlah fi'il beserta fa'il fi mahalli raf'i khabar Zaidun. Jumlah qama dan abuhu pada mahal rafa' menjadi khabar daripada Zaidun. I'rabnya Zaidun mubtada'un marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammah dhahirah fi akhirih. Qama fi'lu madin mabniyun 'ala al-fathi. Abuhu abu fa'il marfu' wa 'alamatu raf'ihi dhammah muqaddarah 'ala al-waw wa huwa mudhaf. Wa hu dhamirun muttasil mabniyun 'ala ad-dhammi fi mahalli jarri mudhafun ilaih. Wal jumlatul fi'liyah qama abuhu fi mahalli raf'i khabar mubtada Zaidun. Kemudian pembagian khabar ghairu mufrad yang kedua, yaitu khabar yang terdiri dari syibhul jumlah. Wa amma syibhul jumlati wa huwa ad-dharfu wal jaru wal majrur. Adapun khabar syibhul jumlah itu ada dua, yaitu dharaf dan jar majrur. Syibhul jumlah artinya serupa dengan jumlah. Konsep dasar khabar syibhul jumlah, jika ia berbentuk dharaf, maka dharaf ditambah dengan isim. Sedangkan jika ia berbentuk harfun jar atau jar majrur, maka harfun jar ditambah dengan isim. Yang pertama, dharaf. Contohnya, al-kitabu tahtal maktabi. Kata al-kitabu dalam contoh ini berkedudukan sebagai mubtada. Khabarnya terdiri dari dharaf makan atau keterangan tempat, yaitu tahtal maktabi. Kata tahta merupakan dharful makan, sedangkan al-maktabi merupakan isim makan. Jadi khabar daripada al-kitabu berbentuk jumlah, yaitu jumlah tahtal maktabi fi mahalli raf'i khabar al-kitabu. Yang kedua, khabar syibhul jumlah berbentuk jar majrur. Sesuai konsep dasar, khabar syibhul jumlah yang berbentuk jar majrur, rumusnya huruf jar ditambah dengan isim. Contohnya, al-qalamu fit turji. Pulpen di dalam laci. Al-qalamu merupakan mubtada, sedangkan khabarnya yaitu fit turji, jar dan majrur. I'rabnya al-qalamu mubtada'un marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammah dhahirah 'ala al-akhir. Fi harfun jar mabniyun 'ala as-sukun. Ad-durji ismun majrur biharfi jar wa 'alamatu jarrihi kasrah dhahirah fi akhirih. Wal jumlatu fid durji fi mahalli raf'i khabar mubtada al-qalamu. Sedikit catatan penting,
bahawa di dalam khabar jumlah harus terdapat dhamir yang kembali kepada mubtada, dan dhamir tersebut harus sesuai dengan mubtada. Ketentuan ini berlaku apabila khabar ghairu mufradnya terdiri dari jumlah ismiyah atau jumlah fi'liyah. Dhamir tersebut baik mustatir atau tidak nampak, atau baris nampak. Sedangkan di dalam khabar ghairu mufrad yang terdiri dari serupa jumlah atau syibhul jumlah, tidak perlu ada dhamir yang kembali kepada mubtada, atau tidak perlu sesuai, seperti khabar yang terdiri dari isim jamid. Cukup sekian penjelasan tentang khabar. Jika memang ada yang salah, mari kita perbaiki bersama. Semoga bermanfaat, terutama bagi saya sendiri dan bagi teman-teman semua. InsyaAllah bertemu di lain waktu dalam keadaan yang lebih baik. Syukran ala istima'ikum wa ihtimamikum. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.